Yang fizikal lah, fizikal lah. Fizikal lah. Ha, fizikal buat lah lah. Kira bentuk S hang tu seperti mana yang hang atok untuk precision tadi lah. Ha? Yang ambil predecessor tadi tu kan, kalau nak dapat bentuk S yang lentik elok tu, kira hang kena adjust lagi lah dekat faham tak? Faham tak? Ini tak elok. Dia bukan kata tak elok, dia macam ni, dia dia depend kepada klien. Kalau klien kata 2 bulan pertama ataupun 3 bulan pertama dia nak apa ni, ad hoc kan, dia nak ad hoc. Faham tak ad hoc? Cepatnya. Ha, cepat. Gerah dia kan naik lah. Macam tu lah. Kan? Ini yang kita nak jerit ni, ni lah ni. Yang tu, yang tu, yang tu kewangan. Ha, ini kewangan kan? Ha. Kita nak ni kan, progress kan? Progress punya ni kan? Ha, dia, dia dua-dua tu progress. Dua-dua tu progress. Cuma progress fizikal, progress kewangan. Jadi kalau kalau nak dapatkan yang yang biru ni progress fizikal, yang yang oranye ni progress kewangan eh. Jadi kita tak buat lagi ni yang actual delay ni. Ah, tu nantilah, nanti lah tu. Ah, nanti lah. Kan. Dan esok pun ada kelas lah tuan. Esok dah. Esok tak ada lah, esok. Hari ni dah. Tak ada. Okey, lain kita nak, kita nak biar ni kelas kita ni, nak biar. Okey, lain ni cuma cuma kita nak, cuma aku nak ajar macam mana nak buat cara manual lah. Cara manual. Okey, macam ni. Okey. Kalau kita nak buat cara manual, yang sebelah kiri ni adalah comparison lah, comparison kepada manual lah. Comparison kepada manual yang kita nak buat ni kan. Okey. Pergi dekat kolom H tu, H. Kolom H, H. Okey. Tu H tu, ha, H tu kan. Okey, dekat row yang pertama, row yang pertama tu letak man. Man, okey. Row kedua tu letak persen. Row kedua. Dah. Itu yang tu kolom. Ha. Ha, okey. Row kedua tu letak persen schedule fizikal. Ha, kan. Fizikal. Lepas tu yang tu kedua tu letak persen schedule financial. Ha, kan. Financial. Okay. Kolom yang kedua. Macam sangat, yang sangat, yang sangat. Tutup balik H tu sikit. Okay dah. Okay. Kolom yang kedua. Man. Okay. Man kita ambil tarikh yang pertama, iaitu tarikh hijau. Eh sorry, tarikh kuning. Tarikh kuning bila? Satu dengan satu tu. Haa, apa? Yang lain-lain ikut lah, yang lain-lain lah. Satu bulan satu. Okey, letak kuning. Letak kuning. Senang nanti kita nak ingat kan. Okey, kuning ni. Ini adalah, kuning ni adalah milestone start. Milestone start lah. Okey, tarikh yang seterusnya. Jangan, save. Takut hilang lah. Hal lain-lain pun ikut lah. Tak apa, Haman. Tak apa, mana yang tak ada, yang tak ada apa ni, yang tak ada Excel tu, tulis atas kertas ha? Kan? Okay, tarikh yang seterusnya, iaitu kolom J lah kan? Okay, kolom J. Kita ambil hujung bulan. Setiap bulan. Okay. Kita ambil bulan satu lah. 31 bulan 1 2023. No? Tuan yang daripada constable view tu nak tengok balik
Apa dia? Daripada cost overview juga nak tengok balik data kita. Data apa? Sini kan? Daripada sini. Ha, betul, ha. Dia tekan ni, gancak ni. Dekat file. Ah. Tekan dan gancak tu, no? Okay. Continue lah, okay. Tarikh seterusnya pun ambil hujung bulan. Bulan 2, hujung bulan. Bulan 3, hujung bulan. Kita ambil, kita ambil cut off hujung bulan. Boleh? Boleh, boleh. Ha, no? Sampailah, Syamil. Sampailah hang bertemu tarikh hijau. Itu milestone finish. No? Okay, buat no? Hak mana yang, hak mana yang pakai 2010 kan? 2010 ataupun yang tak ada Excel tu, ah okey, boleh boleh praktis sana ni. Boleh praktis sana ni cara manual tau, ni cara manual. Tapi aku lebih suka cara manual sebab apa? Dia accurate. No? Ah, boleh, tak masalah. Okey, lepas tu format lah, format. Lepas tu, tu ada keluar tu, tu nampak tu. Nampak kat ujung tu ada keluar format macam table tu, ha tu. Ha, format lah, format fill, fillman. Fillman lah tu. Ha, ni ambil ujung bulan lah. Okey, betul lah ni. Ha, betul lah, ambil semua ujung lah. Hang kena, kena double check lah. Betul tak? Semua ujung bulan. Kita ambil cut off lah kan, cut off hujung bulan. Sebab apa? Oh, sampai hijau lah. Ha, sampai hijau. Ha, hijau. Hijau apa? 2011-2004. Ha, sampai hijau. Tiba 2023 eh. Ha. Eh, lebih lah tu. Sampai sini kan. Sini hujung, hujung bulan dia. Ke ubah ni. Hijau kita bila? Hijau kita 2011-2001. Oh, yang tu sampai 31-12-24. Mampus oh, tambah, tambah lagi OT banyak oh. Delete. Tak berkaitan delete lah. Sampai sini. Ah, okay. Letak hijau, hijau. Kan hijau, hijau kita bila? 2011-2001. Ha, tu 31 tu. Tak betul eh. Ha. Ha, 21. Okey. Sekarang dapat dah. Okey, sekarang dapat kan? Okey, kejap. Kakak Waling macam mana? Hampa boleh follow ni. Cikgu boleh follow cikgu. Ha, buat kotak, buat kotak. Ha, Syamil buat kotak. Buat kotak, ha, buat border semua orang. Boleh, boleh. Boleh ya? Ha? Yang ni kira simple. Apa? Tarik tu lah. Macam mana tarik tu? Ha, tarik, tarik. Tunjuk, tunjuk. Macam tarik? Abang ada main semai, main duit sikit 500 ke nak tunjuk aja. Tarik. Tarik tadi tu kan. Masukkan ni. 1x1 ni kan. Okay. Lepas tu saya buat di satu sini. 1x1. Lepas tu tarik je ni. Tarik je. Tak boleh. Kalau tarik tu tak boleh. Tak boleh dapat. Fill by man ni. Dia kena buat dua. Sorry. Dia 1x1 ni tarikh kuning dia kita masukkan kan. Ha. Tu setiap hujung bulan kena masukkan. Ni 31 28/2 setiap bulan punya hujung bulan. Kena tarik tu. Ajar bulan. Ajar dia cara tarik. Tarik fill fillman, tarik fillman tu. Ha. Ha. Okey, ha, tunjuk. Masukkan yang first dia ni 31x1 2023 kan. Ha. Tarikh seterusnya berapa? 28 hari bulan 2 kan. Bulan 2 28 kan. 28/2 tu 2023 kan. Lepas tu kita tarik lah, tarik, tarik dia. Jangan tarik kuning, kuning yang tarik. Tarik, ha, ini tarik. Tarik sampai hujung ni. Okay. Lepas tu dia keluar hujung ni, fill by man ni. Oh, okay, saya try dia. Tak boleh pun? Ha, boleh. Boleh. Tu yang ujung ni ubah lah 2001. Ha, milestone, milestone finish. Milestone finish. Hmm.
Okay. Nampak tak? Ataupun kalau tak dapat, tak apa. Key in manual lah, key in manual. Huh? Okay. Okay, sekarang ni percent schedule physical tu letak warna biru tadi kan, letak warna biru kan dekat projek tadi kan. Ya. Yeah. Dah dekat no, bukan tu. Dekat percent tu, percent schedule physical. Complete. Ah, percent complete tu lah. Tak apalah, tak apa, tak warna lah lagi, takut hang confuse. Biar tu sama warna. Okey. Okay, sekarang ni okay, kita nak pindahkan data lah daripada projek. Kita nak manual tau, manual ni. Kita nak manual. Okay, pergi kat muka projek. Okay, buka projek. Okay. Tu kolom finish tu kecilkan sikit. Bosak sangat buka kolom finish. Okay. Persen complete tu kita 0% lah. Kita letak 0%. Kosong balik. Persen complete. Persen complete. Ha, kosong balik. Kosong. Semua kosong lah. Ha, kita kosong lah. Okay. Lepas tu, insert column satu lagi. Insert column actual cost. Ha, boleh tepi tu boleh. Actual cost. Okay, actual cost ni letaklah warna apa-apa yang mudah nampak lah. Yang mudah nampak lah kan, actual cost. Tas. Haa, tas. Okay. Okay, lah ni apa yang keluar dekat biru tu dan yang warna pink tu kan, warna pink ah. Warna apa tu? Peach. Okey, apa yang keluar dekat warna pink dan peach tu kita akan transfer pergi ke Excel. No? Okey. Kan? Okey. Sekarang ni tarikh yang pertama apa dia? Dekat Excel tadi tu. 1/1. Okey, baik. Pergi dekat ribbon. Mana sini? Projek eh? Ha, ribbon lah. Okay. Lepas tu projek. Lepas tu pergi dekat update projek. Nampak ada update projek. Cari pelan-pelan. Ha, okay. Masukkan tarikh yang pertama. Ke bawah ni. Tu atas, bawah atas. Bawah ni. Ha. 1/1 kan? Ya. Yeah. Okay, klik okay. Ni betul lah ni, entire project. Tak apa. Kita buat standard saja. Ha, okay. Dah. Dia keluar berapa biru tu? 100. Dah tu atas biru. 1 tu mana ada warna. Yang biru kosong. Tu, ha, kosong. Lepas tu yang peach? Kosong ringgit. Ha, update lah. Update kat Excel. Oh, okay. Excel. Kosong, kosong. Format dia jadi persen lah. Dua-dua tu persen. Format jadi persen lah, persen. Format. Semua kolom. Semua row. Ha. Okay. Format lah, cik. Format cell. Format saya tadi jumpa orang. Persen. Okay. Okay, alright. Okay, next. Next date bila? 31. Okay, proceed. Buat benda yang sama. Ulangi benda yang sama. Ulangi. Ini cara manual. Lupa orang. Update project. Bila tarikh next? 31/1. Biru berapa biru? Biru 19. 19. Okey, yang peach. Tak apa, isi dulu. Tak apa. Isi dulu.
Okey, pitch dua lah. 19. Okey, okay, boleh, boleh, boleh. 0.410. Okey, kau buat jadi persen. Kau buat jadi persen. Ha, kau buat jadi persen. Boleh. Ha, pitch, pitch bahagi oreng dah tak satu eh. Pitch bahagi oreng. Hmm. Kau cost ni kan. Ha. Ha, no. Dan ni dia dia matematik kan ni. Kira kira langkah ni ulang, ulang sampai bertemu yang yang warna hijau, no? Oh, okey. Ha, okey, boleh. Kalau ada siapa-siapa tak faham tanya. Cikgu boleh, cikgu? Boleh. Mirul boleh, Mirul? Ya, update percentage ni kita update ikut PDF. Ha? Bukan, bukan, bukan. Ini kita ni buat tu buat daripada Excel ni, buat. Ha tu nama tu. Hmm, ini kita nak buat cara manual. Kita nak compare tengok sama ada graf yang sebelah kiri tu. Sebelah kiri tu kita dapat generate automatic daripada project. Yang ni kita nak dapat, kita nak double check lah kan. Ha, buat cara manual. Kena pakai calculator lah. Ha, calculator. Alah kalau nak kalau hati hang boleh buat formula lah tu. Formula kat Excel lah. Kita apalah terpulang mana hang kan. Hmm. Ha? Peach bahagi orange darab 100. Ha kan. Kalau nak cepat kan, kalau nak cepat kan, nampak macam mana nak? Hmm. Ha, nak cepat tu, kalau dekat Excel tu, letak lah total cost dia, total cost dia 397 lebih kan. Jadi ha? Ha, nanti dapat yang pitch tu, ha, masuk lepas tu kongkut formula dah, formula Excel lah. Yalah, saya pakai calculator je, pakai calculator je. Ha, okay, tak apa. Mana-mana boleh lah. Cuma, ha? Ha, boleh, mana-mana boleh. Cuma lambat, lambat lah cara... Hantarkan calculator tu dia lambat lah. Oh, kalau, buat, buat formula dekat Excel lah. Haa, buat formula dekat Excel. Formula dekat Excel nanti dia, dia keluar result tu, hantar siapa? Haa kan, kalau hantar lah kan. Hmm. Macam ni tuan, boleh ajar terus? Haa, masuk dulu total cost tu. Sagi, apa yang keluar tu sagi kau masuk formula dah bagi lah. Bagi lepas tu klik yang tahu. Siapa tahu? Siapa boleh suruh tolong? Syasha? Syasha QS lah Syasha? Syasha? Ya, ya. Haa, hantar dah macam mana? Tapi Syasha tak ada access, saya nak ajak tak boleh. Haa, cakap lah, cakap lah. Tak faham. Dah, ni formula dia sama juga. Pitch bahagi oreng dalam 100. Hmm, dah, dah sama juga tu. Kalau sama juga tu dia dah convert dah. Sama juga pitch bahagi total contract dapat. Tak apalah, tak apalah, buat menu lah, buat menu, buat menu. Okey. Bantu lah ni, bantu Syasha, Syasha bantu lah Syasha. Ha, bantu tengok apa yang keluar daripada pitch tu. Syasha tu convert lah. Bantu lah tu cara teamwork. Tu beritahu kat Syamir. Okay. Ha, biru dapat 25.
Kewangan dia berapa? Tu boleh dah tu. Syasya Amir tu. Happy je tu berapa? 10, 5, 4, 5, 6 kupang. 5, 4, 5, 60 sen. Bagi lah dengan total kos. Okay. Bagi satu eh. Oh, dah buat apa? Saya dah bercek lah. Dah bercek. Betul? 65. Okay, proceed. Okay, laju sikit lah. Teamwork lah, teamwork. Okay, next. Saya buat guna sendiri. Komputer. Guna apa ni? Okay, next. Tak apa, dia apa? Teamwork lah, teamwork. 63.74. Sikit lah ni. Kita tengok dah.
2021 kan. Baru habis. Berapa ni sama ni? Restoran. Syamil nak tanya sikit, Syamil boleh ke? Ya, ya. Masih dah nak update projek tu? Yang tadi tu? Satu menu tu. Yang mana? Yang menu ke? Yang asset tu yang tekan sini? Ini yang Microsoft projek ni. Microsoft projek ni, dia dekat projek atas ni kan? Okey, tekan projek. Kita update projek. Update projek ni. Lepas tu? Lepas tu kita masukkan tarikh dekat sini. Tarikh yang dekat mana? Hari ini. Okey, kita masuk ke ikut. Okey, kita masuk ke hari ini. Okey. Bulan ni. Maknanya 2 hari yang finish date lah. Okey, apa ni? Okey. Lepas tu, saya nak tanya. Okey, Syamil, boleh tengok CPM tadi. Ni Microsoft project tadi. Okay. So yang 100% ni semua tak contoh kan, kita update kan. Ni kan update. Okay. Kita ambil yang hujung, yang tarikh pertama tadi berapa? Tarikh pertama. Tarikh mula. Ah, tarikh mula. 1 hari bulan 1. Ha? 2022 tu kan? Okay. Nampak dia masuk dalam kan? Okay. Nampak dia apa ni? Ada betul kan? Saya kena okay. Oh, kita kena masukkan kosong kat sini kan? Tadi kan? Ini kan? Kosong persen. Kena kosong dulu. Persen. Masa kalau dia masuk yang tarik. Okey. Nah, kita update ni. Kosong persen kat sini. Sekejap. Update project. Kita keluar yang biru ke? Okey, dah. Okey, right. Okey. Next tarikh. Nah, ulang sikun-sikun dia tu. Yalah, next tarikh 31 kan? Okey. Nah, update kita masukkan 31 hari bulan 2 kan? Ya. Yeah. 31 hujung bulan. Okey. Tengok ni. Yang biru 19 kan? Okey. Actual cost ni. Actual cost ni dalam bentuk percentage kita ambil yang bis ni bagi 397 ni darat kan. Nak senang buat dia boleh dekat Excel lah, boleh dekat calculator. So kita ambil sini 19%. Okey, dan apa percentage calculator ni. Okey sekejap. Apa ni, tak apa, satgi Syamil tolong ajak kawan-kawan ano. Macam mereka mungkin mereka tak faham ke apa kan. Benda ni dia format Excel saja. Cuma data tu. Data tu kita pindah. Data tu kita ambil daripada projek. Kita pindah masuk. Ikut ujung bulan. Cut off dia tau. Cut off. Kalau katalah kita nak. Okay, contohlah. Contoh Syamil lah. Cuba Syamil insert column dekat L. Ada Excel. Okay. Insert column dekat L. Insert column. Katakanlah klien tu nak buat meeting tergempar. Dia kata nak buat meeting tergempar pada 10 hari bulan 3. Masuklah 10 bulan 3. Meeting tergempar. Okey, 10 hari bulan 3. Masuk. Buat tarikh 10 bulan 3. 10 bulan 3. Katakanlah klien ni minta buat ni kan. Update macam biasa. Sama juga. Add on lah. Nak cuba edit. 10 bulan 3. Ni cara manual tau. Manual. Saya lebih suka manual. Sebab dia tepat, accurate dan boleh ingat. Kita boleh ingat. Okay. Tak apa.
Financial tak apa, tak pasal. Financial tu kita kata lebih kurang lah. Ah, okey, okey, okey. Okey. Dapat kan? Okey, sekarang ni kita nak tunjuk dalam bentuk graf. Okey, graf. Pergi dekat insert. Insert ini tu. Ini actual kita kata ni kan? Ini tuan. Ini bukan actual, ni schedule. Schedule, jadual. Ada. Actual belum lagi. Ini kita nak submit ni. Kita nak submit nanti tu. No? Oh, ni belum ni. Okay. Pergi insert. Nak buat draft. Insert. Atas dia. Yeah. Okay, cari graf tu tu. Nampak cat. Cari ni S-curve lah. S-curve. Bawah tu S-curve. Curve. Cari curve. Ha tu. Okay, klik. Okay, ambil curve. Satu. Atas. Okay, dah. Okay, select data. Klik dekat situ. Klik dekat background tu. Klik kanan. Select data. Ni kira standard Excel no. Kena tahu-tahu semua ni. Semua tuan-tuan kena tahu. Select data. Okay. Select data. Okay. Pergi dekat tu. Chart data range. Chart data range tu. Tepi tu ada anak panah. Anak panah tinggi tu kan. Klik dia. Okay. Highlight. Daripada month. Sampai. Schedule. Semua highlight. Okay. Enter. Enter. Okay. Click okay. Compare yang sebelah kiri. Sama tak? Sama. Okay. Betul. Kenapa kita nak generate sama? Okay. Sebab dia tak boleh insert untuk actual. Percent actual physical dengan percent actual financial dia mana keluar? Dia tak keluar. Macam okay, tak apa. Tak apa, jangan risau. Graf yang schedule tadi kan. Sekejap. Graf yang sebelah kanan tu turun bawah sikit. Graf yang sebelah kanan tu bukan, graf tu yang buat turun. Graf. Buat turun. Okey, baik. Cukup. Okey. Okey. Kolom di bawah persen schedule physical tu tambah lagi 2 row. Tambah lagi 2 row. 1% persen actual physical. Bawah satu lagi persen actual financial. Cuba lah. Buat macam biasa aja. Buat macam biasa lah. Buat macam biasa. Okay. Macam biasa juga pergi ke projek. Tambah column. Dah. Nanti dulu. Okay, yang tu pergi 0%. 0% dulu. 0%. Okay. Okay, insert column, letak text 1. Insert column, text 1. Cari text 1. Text 1 lah. Okay, pergi apa tu, pergi dekat field setting. Insert column lagi kat situ. Field setting. Kan. Tadi dah terah tadi, field setting, custom field, text, font. Klik lagi tadi tu, yang buka tadi tu kan. Bukan, text one. Okay, klik kanan. Allahuakbar. Buat macam insert column. Okay. Nanti dulu. Relax. Cool. Allah Allah.
Cool, cool. Patient, be patient. Patah balik, ha? Ulang balik. Ulang balik, ulang balik. Okay, klik. Ah, klik kanan. Okay, cari fear setting. Oh. Ha. Tu orang kata kena cool, relax. Jangan panik, relax. Dia kena slow motion, slow motion. You know? Okay. Dekat title. Title, title. Percent schedule. Okay. Klik okay. Okay. Buat satu lagi sama juga. Tapi yang ni percent actual. Teks eh? Teks tu. Teks tu. Alah ni. Andu, andu. Okay, teks tu. Dia tak ada dalam tu kan? Tak ada. Ha, depa tak bagi. Kita kena create sendiri ni presentation saja ni. Okey. Sama juga lah, sama juga tapi percent actual. Okey. Okey. Yang tadi kan, yang tadi dah actual cost kat sini. Ha? Tapi dia ni kan. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, sana, tak sana, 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 sana. Okey. Actual cost tu high column. Actual cost tu high column. Okey, lah ni cerita dia ni, projek kita dah start di tapak. Dah start di tapak dah ni, dah start dah tapak dah ni. Ah yang tadi tu buka tengah Excel tadi. Excel. Ah ni ni yang kerah di bawah tadi tu, yang buat turun tu yang tu kita submit dah. Kita dah submit dah dekat klien. Bagi klien komen. Komen klien kata, okay, cantik, sukses, bagus. Proceed. Proceed to, apa ni, implementation lah. Okay, sekarang ni kita nak start tracking dia. Okay, tracking dia automatic. 111 tu yang kuning tu 0% lah. Nah, tu buah 0% lah. So, buah 0% automatic lah. Ubah format lah. Ubah format. Ha? Apa sekejap lagi Samir tolong ajak-ajak dengan kawan, you know. Tengok siapa yang tak faham lah kan. Okay. Sekarang ni kita nak cut off pada 31 bulan 1. Nah, kita nak tahu actual physical tu berapa. Okay. Kembali kepada projek. Okay. Buat lah macam tu bisa. Update projek. Tarikh pertama apa? Tarikh 1 dah dapat dah kan? 0% kan? 1 lah. Haa, 1 dah dapat dah 0% kan? Ya. Haa, 31. Okey, 31. Okey, klik. Haa, dapat 19. Betul tak? 19 tu apa? Cuba buka balik. Excel. 19% tadi apa dia tadi? Buka balik Excel. Ya, ini. Haa, 19 tu apa dia? Schedule physical ni. Ah, percent schedule copy paste. Okey. Pergi dekat project. Copy percent complete punya kolom. Ni. Ah, copy. Copy semua. Copy semua ni. Ya. Okey. Paste dekat percent schedule. Bukan tu yang tadi nampak tu. Dekat projek ni, projek. Eh? Oh, ni. Haa. Paste. Okay. Dah dapat dah kan? Percent schedule dah dapat dah. No? Actual dapat macam mana? Actual. Actual lah kena update dekat tapak lah. Haa, update dekat tapak lah. Haa, okay. Pergi balik dekat percent complete. Anda double check balik lah. ID 2 betul ke 100%? ID 3 100% ke? ID 5 100%? ID 6 100%? Di tapak 100%? Okay, katakanlah ID 6
di tapak baru 20%. Letak 20%. Delay. Ha, delay. Letak ah. Tak bukan. Ni dekat persen complete dulu. Dekat persen complete dulu. Ha. Okey. Oh, dia turunlah. Ha, yang ni pun katalah delay juga. Katakanlah. Faham tak? Jangan maksud aku dah apa, jangan terlalu rigid sangat tak? Maksud aku tu katakanlah di actual ni, di tapak sekarang ni delay. Okey, letak tu delay. Ha, delay berapa persen? Letak berapa persen kata. Apa ada bubuh? Kata dah di tapak tu 50% baru. Bubuh 50%. Faham mak? Tak, actual kat sini berapa? Nanti dulu. Nanti dulu. Jangan confuse. Relax. Slow and steady. Agak jangan. Jangan kata apa. Terlalu ni. Kata apa. Terlalu. Cuma nak tahu. Okey. Dan ni tak apalah. Okey. Dah update semua apa kan dekat tapak kan dapat 15%. Kopi lapis, kopi pih pih kacau. Kopi kolam persen complete tu. Pih kat icul. Oh. Settle. Ha, lepas tu tutup. Tarik borderline. Ha, tutup sampai ke persen complete. Tutup persen complete pun tutup. Ha, ayo jangan tutup semua. Ha, ada. Ha, lepas tu present dekat klien. Lepas tu dekat Excel update lah. Actual berapa? 15. Ha, update lah. 15. Faham? Financial tu hang kena turun di tapak dengan QS, dengan klien. Apa yang keluar selalunya dia akan kurang daripada schedule. Dia tak akan lebih. Siapa nak bayar lebih? Abang, ada orang berani bayar lebih lah? Ha, tobatlah orang lari malam lah weh. Ha, kalau hampa bayar aku lebih pun aku tutup habis channel ni kan. Bapa viral lah. Scammer. Faham tak? Faham. Ha, okay. Cuba update actual financial tersebut tu kurang daripada schedule. Update dekat tu, dekat apa? Dekat ni. Dekat Excel. Excel. Ha, ya. Ha, katakanlah. Okay, sekarang ni schedule dia apa? 2.52 kan. Katakanlah retention ya. Retention money 10%. Boleh tolak? Ayah nak kira orang. Ha lah, let's say lah kita kata 1.08% lah. Dia kata tu. 1.08% ni adalah IPC lah no. Interim Payment Cert. Kan. 1.8% daripada total of contract. No? Total of contract kita apa? 39 something kan? Ya. Masuk lah 1.08. Tak boleh tanya? Apa dia? Yang cost tu kenapa kita tak tengok yang dekat ni ya? Kan dia generate juga. Dia okey, lah ni macam ni, Bill Gates dia buat actual persen tu. Dia pun tak tahu Malaysia ni retention money berapa. Dia pun tak tahu klien apa. Dia pun tak tahu penolakan berapa. Ada tak klien akan bayar apa yang kita buat? Tak ada kan. Betul beli. Lee. Ya, dengar. Kita punya progress claim, kalau kita claim 8%, dapat tak 8%? Tak. Lepas ke pancung potong. Jadi Bill Gates mana tahu? Dia tak tahu. Kurang di tapak ah. Ya. That's why Bill Gates dia buat cost dalam tu adalah actual cost. Actual cost tu untuk panduan kita. Yang mana? Yang dekat ni? Cokos tu. Ha, cokos tu. Tadi mana dah? Anda hide tu. Hide kolom ni. Oh. Ni? Buka. Insert kolom. Insert kolom. Actual cost. Ha, ni. Ha. Yang ni bukannya cost.
bukannya kos yang kita dapat duit. Yang ni sebenarnya adalah anggaran. Anggaran, yes. Bill Gates dia tak tahu actual cost apa-apa. Dia bukan tahu pemotongan tiap-tiap bulan macam mana kan. 7% ke, 10% ke, retention money ke. Dia bukan tahu. Klien apa macam mana. Faham? Kurang dapat lagi. Ha? Ha? Untuk 28. Untuk 28 bulan 2, nak cari actual ketiga. Jai, ada orang call lah. Ha, ha, ha. Actual start dengan finish tu kena tak kita masukkan input dia. Apa dia? Actual start dengan actual finish tu. Mana ada actual start tak ada apa? Actual finish tak ada apa? Kalau macam actual physical tu kan, kalau kita update 100% tu, dia akan ikut apa yang kita tetap kan. Tapi dekat site tu lain. Oh, yang lain tu actual lah tu. Tu actual lah. Hard lane tu lah actual. Okay, kalau buka program tu balik. Okay, yang finish ni kalau kita letak 100% kan, dia akan ikut finish date kita tau. Macam 25 hari bulan tu sampai 25, katakanlah kita ada delay tau. Kita start delay cerita lain bang ni. Delay ni kita kena buka new contract. Kita kena mohon EOT. Katakanlah contoh kita identify kan, identify EOT tu kita minta 90 hari. Klien akan pancung, dia bagi apa? Dia bagi sebulan ni lah. Hak tu lah new contract kita. Bila new contract, kita kena revise link. Itu cerita lain pula. Cik. Kita ni faham? Buat yang 28 bulan 2 ni. Boleh tak? Okay, boleh. Kita nanti dulu. Masuk tu. Masuk percent actual financial dulu. 1.08%. Percent actual financial tu. 31.1. Tak bubuh pun. Tu. Bawah ni, dah. Bawah dah. Katakanlah. Oh. Katakan ditapak 1.08%, katakanlah. Selepas ditolak, ditolak retention money lah, sakit tolak nu, tolak bi, tolak nu, tolak bi. Padahal klien kedekut, duit tak ada. Dia bohong pirau, no ni duit ni tak ada lah apa ni. Tapi dia tabak lah, kata duit tak ada. Dia kata, you kena potong ni, tak siap lagi apa. Ha kan. Wah, Wan boleh faham apa tadi Wan? Ha, okay, hang buat ni. Bulan 2 pula hang buat. Tak dapat sikit, 50%. Ha? Boleh lah, 70% dia naik sikit. Dah. Tadi hang nak tanya tu apabila tarikh hijau tu dia berganjak macam tu. Okey. Macam KKR selalu marah bila kita letak fizikal tu tak ikut actual date dekat site. Start dengan finish. Bila kita update percent complete tu dia akan ikut baseline punya date. So dia orang tak nak. Kalau apa-apa macam EOT apa memang dia orang kata halal lagi dia tricky. Dia tu dia pernah date bila? Okay, kalau buka whole program. Dia akan letak lagi dua kolom. Yang tu lain. Yang tu actual ni finish. Okay. JKR. Kalau aku ajak apa JKR, tak habis lah ni. Sebulan tak habis. Dua bulan tak habis. JKR, dia pun pakai finish variant. Finish variant formula dia, baseline finish, tolak finish. Finish variant ni, dia tak boleh ikut macam ni. Dia kena key in manual. Dia kena buat kolom satu kolom, actual start date dengan actual finish date. Ya. Kalau kata hampa nak aku ajak JKR, dia kira link pula. tak tu, JKR pun tak habis. JKR ni aku cerita hampa merapu. JKR pun sendiri pun lepas pun tak standardize. Aku dah buat JKR banyak dah. Tak tahu mereka dengar ni live ni mampu aku lepas band aku. PJKR ada error, aku bang pasu, link. JKR pendang, link. Saya JKR perlih pula, link. Lepas tu JKR apa tumpat, link. Lepas sendiri pun lepas tak tahu nak letak format macam mana. Dia guna ni lah. Excel ni lah. Apa dia? Project lah. Lepas guna project. Tapi lepas guna finish variant. Macam one abang tu lah. Itu pasal tapi project. Itu pasal project lepas ni. Banyak celaru. Banyak orang tak apa. Banyak. Banyak data. Maklumat ni banyak terabuk. Padahal benda tu mudah lah. Lepas tak tahu lepas tu banyak. Payah lepas ni. Reporting lepas berbeza-beza. Ni nak buat yang ni. 28 ni. Buat macam tadi.
Awak kena buat macam tadi. Update projek ni kan? Ha, macam biasa. Awak buat 28 tu. Lepas tu sekejap dapat data schedule, copy paste. Schedule. Ha, dah dapat dah. Copy, copy paste lah. Copy paste schedule. Yang complete ni kan? Ha. Complete ni, copy. Pergi ke schedule. Ha. Kenapa kita nak copy lah? Dah nak tunjuk. Nak tunjuk comparison tadi macam tadi yang kata Cik Un bila nak ajak ni yang macam PDF tukun tirah rumpit tu. Ha. Ha, nak tunjuk comparison dia, comparison. Apa lah comparison okay. Tu? Okay. Yang actual ni? Ha, actual ni key in dekat percent complete. Tu percent complete tu 25% tau. Double check lah, double check. Okay lah ni tak pasal, hang kosongkan percent actual, hang pening ni. Kosongkan semua persen dekat actual tu. Ha, kosongkan. Semua kosong. Semua delete. Sebab apa yang ni? Delete. Bukan delete, bukan delete kosong tu, delete persen. Kosongkan empty. Ha, empty. Bukan delete, empty. Ha. Delete. Okey, lah ni dapatkan persen actual pula. Ni onsite lah kan? Haa, onsite eh. Ya, kena update dekat percent complete tu lah. Haa, update. Double check balik dekat percent complete. Haa, double check. Haa, double check kena pergi turun tapak lah. Kita buat contoh ni kan. Ni 15 ni mana dapat ni? Loh, hak tadi tu lah. 15 tadi tu. Ada confuse lah. Itu pasal aku tak tadi sebenarnya tadi aku tak mau tunjuk tapi dah hang tanya tadi aku tak pasal ajak ah. Sebenarnya aku tak mau tunjuk langsung tu. Column percent actual dengan column percent schedule tu aku tak mau tunjuk langsung. Aku nak apa monitor yang percent complete tu saja. Lepas tu nanti apa explore yang template aku bagi tu. Ha, tu cara dia. Okey, lah ni tak apa hang tutup. Column percent complete, delete terus, lepas tu delete terus percent schedule tu delete. Tinggal percent complete saja. Nak hide lah. Hide. Percent complete ni dia mewakili dua faktor lah. Satu, kita track tu dapatkan percent complete untuk schedule. Lepas tu bila dah dapat dah percent complete untuk schedule, kita dapatkan balik untuk persen complete actual. Actual dia double check kan? Double check baliklah yang persen complete schedule tu double check ya. Double check. Kalau hang double check dia sama-sama. On schedule lah. Ahead pun tak ada, delay pun tak ada. Ha. Tadi mana golem meter yang tadi? Ha? Unhide balik macam mana? Ha, buka balik eh, klik text 1 dan text 2 lah. Ha, insert column. Ha, text 1, text 2, buka balik eh. Itu. Dah ni tutup lah. Kalau hang buka ni akan jadi pening. Daripada hang ya. nak boleh tangkap. Buka. Mana text 2 lagi? Ah, tek 2 buka. Insert column. Tak ada kosong. Ah, kena rename balik lah. Oh, kena rename balik. Ha, rename balik lah. Ni actual ni kan? Actual percent ni tadi kan? Ha. Dan ni untuk presentation lah. Ni aku rasa tutup dulu yang ni. Tutup dulu. Tengok dulu persen complete punya kolom sudah. Tidak apa jadi celaru lah. Jelas-jelas hampa tak dapat. Nanti bila hampa dah faham nanti barulah hampa pergi refer template tu. Semua peserta okay. Macam tu sebenarnya. Okay. Lah ni 25% ni adalah schedule. Okay. Double check balik dekat actual. Betul tak? 25. Betul tak 25? Sidul. Betul lah. Okey, bila betul barulah hang proceed double check di tapak untuk actual pula. Di tapak. Ya, actual betul. Ha?
Bukan. 25% yang hadapan ni ada jadual, jadual. Jadual tu tak tahu ni tampak pun. Ah, okey. Ya, kalau hang nak dapat, okay, kalau hang nak compare dengan actual, hang kena turun di tapak, turun. Jalan kaki pun semua ni turun di tapak. Double check satu-satu. Okey, ID 2. Bawah 100%. ID 3. Oh, ID 3 tak sampai 100% ke ni. Baru 30. Apa? 30. Kubur kat sini. Haa. Ah. Apa? Apa? Lepas tu pula ID apa? ID 5 pula. ID 5 mobilisasi. Oh, ni pun tak tak siap lagi ni. Baru 70%. Oh, 70. Lepas tu insurans. Insurans pun tak siap apa lagi. Apa pun tak sampai. Baru 50 kot. Nak contoh. Insurans beli je. 100% je lah. Tak terpulang lah. Terpulang lah. Pulang. Ha, first aid box kata tak sampai lagi. 0%. Katakan okey cukup, kata cukup. Alin tu hang cek tu. Oh okeylah ni, okey ada persen. Ha, lepas tu hang adillah. Adik dekat persen actual physical. Oh, persen actual physical yang kita kena tambah tax semua dengan tax tu tadi kan. Ha, tu kota tu bila aku buka tu confirm hang celaru. Betul tak hang celaru? Confirm semua macam tulah. Tapi yang, tadi, yang penting yang schedule ni dulu kan, yang actual kita compare on site. Yes. Lah. Ha, jom. Ha, kira yang tu ha, yang tu actual lah 22 apa? Boleh letak 22. Cuba letak. Ha, actual ni ah 22, schedule ha. Kita sepatutnya 25 tapi kita dapat 22. Ye, yeah. Delay lah kan. Ya. Okey, katakanlah claim tu kita katalah let's say lah, kita kata 2 point something 2.2. Lah 2.2, okey cukup. Okey. Lah ni macam mana kita nak wujudkan dekat graf tu? Klik ada apa klik lah dekat graf tu. Ha, ada apa klik. Akan asat-asat ada apa klik. Okey, lepas tu ni tengok dekat kotak graf tu. Okey. Jadual pergi dekat jadual tu. Ha, okey, turunkan lah yang highlight warna biru tu, turunkan dia bagi dia mark semua. Warna biru tu nampak biru-biru tu. Ha, apa tu warna? Botol sampai bawah. Okey, clear. Ha. Masuk. Okey, enter. Ha, cuba tengok dekat graf. Ha tu. Nampak tak? Ha tu. Ni actual kita lah ni. Actual kita lepas tu yang bawah sikit tu warna tu nanti apa ubah lah tu nampak tu. Ha tu. Itu kewangan. Oh, itu kewangan bawah tu kan. Ha. Yang warna oranye ni. Ha, tu kewangan. Delay lah kan. Dua-dua delay. Betul. Dia faham lah? Faham. Ha, no? Yang S-curve yang dua ni, schedule yang bawah ni actual. Ya. Yeah. Okay, faham? No? Cerita dia ni panjang lagi lah. Cerita dia memang panjang lah. Aku ajak apa ni yang asas basic saja. Orang yang dah pandai-pandai pun lepas tak akan masuk dah kelas aku. Tak masuk lah. Kecuali ada. Yang jenis Evan lepas minta Evan. Bila lepas minta Evan, aku akan go through dengan mereka. Okay, ni kelas untuk Evan. Better kita fokus tu yang real project. Baik buat real project daripada buang masa kan. Dah go through real project, masuk sini pop keluar data pop. Sebab apa? Beginner lepas dah lepas dah. Tapi beginner duduk kata beginner lepas beginner depan. Lain kali aku check ni apa ni, menu shadow banyak apa kau orang. Yang kata ada Edman aku taibat tu eh. Ni masih lagi dia tak boleh buat. Tak boleh ha? Patutlah baca tak dapat. Patutlah JGR tu dah patut ha. Mana dapat macam mana hang duk main dua hak lain semua sidul. Ah ha, tu orang kata hang tak boleh lagi ni, hang tahap hang tak boleh lagi, hang kena kadang-kadang bila aku cakap itu kecil hati lah. Nanti hang lantak hang. Ha, orang nak tegur tu supaya nak bagi dia yang terbaik lah kan. Banyak aku duk check tu duk mail tu kan, kata oh Cik On, saya beginner settle lah, pandai lah. Oh, saya nak masuk ni belajar advance kan. Kita pakai advance. Ada juga nak masuk advance tapi nak 200.5 kata mana boleh kata. Tak boleh kata kan. Tak boleh hampir cari lah advance 200.5 kalau jumpa mai aku. Mai beritahu kata. Tak ada punya, tak ada. Kita nak buat apa lagi? So far ni tak ada apa lah. So far ni dia apa ni
Selesai. Cuma satu lagi lah. Okay, satu lagi. Satu lagi. Cara macam mana nak masuk resource. Ni simple lah ni. Ni just klik lah. No? Okay lah. Lepas habis resource ni habis lah. Okay, buka project. Okay, insert column. Resource name. Mana-mana boleh. Resource name. Okay, resource name. Okay. Pergi ke ribbon. Task. Gantt. Ada anak panah orang kan? Gantt anak panah orang. Resource sheet. Okay. Nampak tak? Resource name column. Masuklah. Project manager. Alah, buat simple lah. Buat short form dah. PM, SM, SA, SSS. Kan? Buat short form. Masuk. Sabar dia. Kan? Masuk. Masuklah apa pun. Lepas tu ni, apa ni? Material. Lepas material, apa dia? Material. Lepas material. Buah material. Lepas material. Machine. Kan? Tak apa. Machine pun dah masuk sini semua. Masuk. Apa yang aku beritahu ni dah masuk. Masuk lah. Dah. Bukan. Bukan ni. Masuk aku tu. Riba. Sand. Konkrit. Kan? Ano? Okey, lepas tu sat apa ni? Masuk speed boot. Speed boot. Lepas tu apa dia ni? Scuba diver, penyelam. Okey. Lah ni pergi dekat column type, okay, klik dekat whoop tu. Tu anak panah dah. Ha tu. Ha okey. Ini whoop. Okey. Riba tu material. Speedboat tu ambil kos beli lamsam. Scuba diver pun banyak lamsam. Mesin tu aku pun tak tahu dah ada mesin dah. Tengok saya tengok. Mesin ni kira work. Okey. Dan tu buang lah. Bukan dia material tak ada lah, buang. Okey. Kembali ke Gantt. Okey. Dekat resource name tu hang klik lah. Pergi dekat tu hang klik lah. Nanti tak ada apa lah tu. Tak ada apa lah. Ni tak tahu ni tekan ada kot 0%. Tak ada. Okey yang ni apa dia, siapa dia involve? Mengenal pasti tapak siapa dia yang involve. Mobilasi insurans ada apa? Masuklah. Apa masuk. Insurans kerja. Boleh faham noh? Boleh. Dia masuk. Nanti saat ni. Selok graphical part tau. Graphical part. Mana? Graphical part. Mana? Yang ada ni tasbah. Warna biru. Sebelah kanan sekali tu. Anda bukan ni. Mana? Apa tu? Section kanan. Nampak tu dia keluar lah tu. Nampak. Dan dia keluar kan. No? Dia akan keluar situ lah. Data. Boleh lah? Boleh. Dia pergi tu. So far tu cakap dia dulu lah. Kan? Ada apa soalan? Soalan tanya saya. Ha. Fami, sekejap. Sorry. Fami. Kita masih tunggu kan. Sekejap. Fami, tutup pintu Fami.
Okey, okey. Ya, beria, beria, Fazli. Ya, beria, beria. Bali. Okey. Okey, berdasarkan CPM, okey, sekarang kita, okey, untuk schedule ni, kita boleh update, update projek dengan tarikh yang kita nak update. Contoh 3.9 tarikh, kalau masuk 3.9, dia akan beritahu berapa persen. Schedule. Untuk schedule. Untuk schedule. Lepas tu, untuk actual ni, kalau kita kita tahu dekat site, okey, sampai mana berapa persen semua kita tahu. Bila kita masuk ni, dia akan total naik berapa persen tau. Kita guna balik yang kolom schedule tadi tu. Kita guna balik. Kita guna balik kolom persen complete tu untuk buat actual. Kita guna balik lah. Okay. Double check balik. Double check. Ni yang complete ni tadi kan? Guna balik. Betul tak? Okay, schedule kata dah dapat 22%. Betul tak di tapak tu 22%? Guna balik kolom ni. Dapat check kan? Percentage complete ni. Ha. Ya, contoh 3.1 kan. Okey. Masuk apa ni? Ha? Sana. Apa jalan dulu? Jalan lah. Okey, kita makan ni. Okey, jalan. 3.3 kan? Okey. Berapa persen kat sini? Okey. Daripada sini, kita check balik yang actual ni berapa ni? Actual ni kat site ni. Okey, kita buat macam kita saja kita isilah actual sekarang. Kita buat macam anggaran. Boleh tak? Anggaran. Maksud saya okey. 30%. Itu schedule. Okey. Untuk actual ni actual kena tengok dekat site. Okey, dekat site contoh kita ada dalam site sekarang ada macam kita masuklah macam kita akan masuk okey apa tanda satu kita isi dekat complete juga kan? Kita ubah kat sini lah. Berapa ni? Tengok. Yang mobilisasi ni dah 100% dia. Okey, kalau kita contoh kita tekan 80. Kalau tekan 80. 80? Tu, okay. Dia dah turun ni. Oh, faham. Nanti kita buat yang actual column tadi. Actual percent. Actual. Okey, dan saya nak check balik dengan Syamil dah. So, bila kita buat satu kolam actual percentage complete ni, kita letak. Lepas tu kita buat teks satu dengan teks dua untuk scaler dengan actual. Okay, scaler ni kita akan complete, kita akan copy daripada complete. Betul tak? Copy daripada complete yang sebenarnya 30 berapa tadi kan? Kita copy. Untuk actual ni, kita akan isi dekat complete tu tengok. So, kita akan tahu dah tu berapa persen tu. Betul? Kita compare je. Kalau compare tu, kita ambil tu je lah. Kita tunjuk dua kolam tu, nanti kita submit je lah. Kata kita punya ongoing punya projek, berapa delay apa semua kan. Tu yang tuan tak nak pening tadi tu. Dia nak kita nak pergi. Cuma ada satu, contoh kita delay 4%. Dia, pegawai penguasa saya tanya, delay 4% tu berapa hari? Macam mana dia nak jawab? Bagus tak tu, berapa date kan? Berapa date? Berapa playlist dah? Tu kita tak belajar lagi lah. Okay. Tanya tu ada sudah berapa date tu kan? Schedule physical tolak actual physical. Ni 19 ni tolak actual physical. Yeah.
4% ni darat dengan buka dua program. Darat dengan 31 duration. Mana 31? Duration. Oh ni? Betul duration. Darat 312. Yeah. Ini yang dah ada delay tadi kan? Ada lah, masuk dulu dalam ni. Lepas tu buat lecture to folder, boleh days. Ni, days ni? Haa, days. Okay. Okay, equals. Equals to. Equals pasal atas, different 4% no. Times 312. Times 312. Darab tu stop. Okay, lepas tu dekat depan 312 tu. Depan? Okay, masuk balik. Kan kat formula tu. Ni? Masuk formula. Dekat, klik dekat 312 tu. Okay. Dekat F4. F4 apa? Bukan F4 ni. F4 biasa. F4 dekat keyboard tu. Bukan type. Oh, F4. Function F4? Function? Tak juga, takpelah. 312 ni days tu lah, duration days tu. Duration days. 16 hari maksudnya. Bukan 12.48? Kalau 12.48, kalau kita bondarkan dia 13 hari yang delay. 13 hari delay lah. So kalau dekat days tu, kita tahu dalam kurungan 312 days. Supaya kita tahu event total duration tu. Ni? Dekat table tadi tu, supaya orang tahu days tu days apa. Ataupun tulis dengan 312 days. Oh. Tu untuk total. Total ni? Ya. Tapi ini total ni ada delay kan? Tak, ini tu yang ni lah. Kita start daripada tarikh ni, kan dia summary. Betul tak? Sekejap eh. Betul, 312. Betul Tuan Nasrul. Aduh, dia beri. Okay, so far macam mana? So far okay? So far, alamak. Okay, so far macam mana? Okay, boleh? Dah. Fazli, boleh Fazli? Fazli? InsyaAllah dah berplan. Okay, saya nak advice lah. Nak advice dekat semua peserta lah kan. Semua peserta saya akan hebat macam ni. Kan, saya nak hebat semua peserta lah. Jangan terlalu gairah. Kan. Cover dulu sampai peringkat predecessor tersebut. Yang mana nak dapatkan kuning dan hijau. Kalau tuan-tuan dapat yang tu, insyaAllah. Cover yang tu dulu. Sampai dapat kuning hijau. Bagi yang tarik tu lah. Tu dulu. Revise revision. Tak ada. Sebab apa? Bila dah dapat sini, barulah tuan-tuan akan mudah untuk proceed jika orang tak apa intermediate apa semua ni. Tak ada. Biasakan dulu apa ni cara nak bentukkan program. Cara nak susun sequence dia, kan? Kan daripada ni saya takut semua nak tapah je dalam kali pop jam. Kan. Sebab apa jangan risau, kelas kita ni lifetime. Nak masuk lagi boleh, tak ada masalah. Kan. No. Apa ni? Okey. Satu lagi saya nak tunjuklah ni. Pergi kat projek. Pergi kat projek lah. Projek.
Sekiranya, okey, sekiranya projek kita ni ada IoT dan kita nak revise, betul kan? Okey, ni persen complete tu bagi kosong lagi, kosong. Kita nak revise program kan. Kita nak revise program. Okey, tutup. Tutup borderline tu pergi ke kanan. Kiri. Tutup sampai resource name. Tutup. Bagi nampak finish date lah. Okey. Apa ni bagi nampak tu. Task mode. Task mode dengan dia punya duration date tu. Okey kan. Okey. Okay. Oh, ada dua finish date ni, tutup satu. Finish date ada dua. Dua kolom. Kenapa ada dua? Mungkin tertekan ke, tak apalah. Height satu. Okay. Height satu kan? Height satu. Height. Okay, ya. Tutup. Okay, in case katakanlah kita ada apa ni, ada IoT, nak revise kan, nak revise. Apabila kita nak revise projek ni, persen complete tersebut tu kita kena jadikan zero, kena zero. Kalau katalah kita pergi revise, persen complete tu ada data dia, ada persen, jawab dia yang kita revise tu dia akan jadi double volume. Double volume. Ibarat macam ni kan, kita pergi tekan minyak, lepas tu masuk gear. Apa jadi? Melompat lah kan. Dia kena free dulu. Kan? Free dulu minyak tu. Tekan kelas, apa ni, free dulu, baru ni lah, baru apa ni, masuk gear kan. Ibarat macam tu lah kan, kalau kita nak kita manual lah kan. Nak. Okay, dan ni dah 0%. Apa ni, pergi dekat ribbon. Lepas tu pergi dekat Okay. Betul lah, pergi dekat projek. Betul, projek. Lepas tu pergi dekat set baseline. Set baseline. Okay, set baseline. Set baseline eh? Tu set baseline. Klik set baseline. No? Okay, lepas tu okay lah. Klik okay lah. Okay, klik okay. Lepas tu pula, pergi dekat graphical part. Graphical part. Yang section sebelah kanan tu. Kena ingat tu. Lepas ni kena ingat tu. Okay, pergi klik dekat background putih tu. Klik kanan. Okay, lepas tu pergi dekat show height bar style. Lepas tu klik baseline, lepas tu klik last save on 68. Nampak dah ada keluar tu. Okay, lepas tu katakanlah IoT tu dia bermula dekat apa ni, ID 14. Okay, katakanlah dia bermula betul-betul ID 14. Kira katakanlah IoT tu betul-betul start pada 21.3. Katakanlah kan, tanggal 21.3 tu bermulalah IoT nombor 1. Okey, yang dibenarkan IoT tu adalah 30 hari saja kan. Kita boleh lah, kita boleh rename situ, kita boleh insert apa, insert row situ kan, boleh letak situ IoT nombor 1 kan. Terpulanglah kan. Kita insert name lah, insert row letak tu IoT nombor 1 kan. Contoh. Contoh kan. IoT nombor 1 kan. Insert task. Letak IoT nombor 1 ke apa kan. Tapi dekat bawah kan, dekat atas dia. Tak apa, letak tu. IoT nombor 1. Contohlah IoT nombor 1. Mana-mana boleh lah IoT nombor 1. Kan, lepas tu indent task. Bukan kena highlight tu. Highlight tu bawah-bawah dia. Semua bawah tu ke jadi ni. Bawah-bawah dia, bawah IoT je. Highlight semua.
sampai finish ni. Ha, sampai finish lah. Finish. Finish tu dah consider kan dia tu. IoT yang masuk sekali. Ni. IoT je. Ha. Ada IoT ha, Indian tah contohlah. Okey, lepas tu katakanlah IoT tu bermula pada ujian beban bahan utama kan, sangkut tentu. Katakanlah klien bagi 30 hari. Kira mana 60 campur 30. 60 campur 30. Jadi apa? 60. Ha, boh. Ni. Ha, tu nampak. Boleh faham tak? Faham? Oh, dia punya mega tu. Tarikh baru kita dapat bila? Cuba tengok hijau. 7/8. Oh, no, hijau. Hijau. Oh, lupa dah dia. Lupa dah. Yalah ni. Ha, tu. 6/2. Ha, tarikh hijau. Ha, itulah tarikh. Ha? Apa? Bukan. Dia keseluruhan kontrak lah. Ha, mana tarikh baru kontrak kita selepas dapat IoT itu ni 6/2/2024. Boleh faham tak? Boleh? Okey. Ada apa tanya? Ada apa tanya sepanjang ni? Tembak tu. Milestone ni pun dia akan tunjuk kan. Okay, milestone asal berapa. Milestone baru berapa kan. Dia akan tunjuk. Benda-benda ni kita nak trace balik. Mana ada tambahan kontrak sebanyak 30 hari. Kontrak sebanyak 30 hari ni siapa nak tanggung? Insurans siapa nak tanggung? Kan? Prelim, kerja-kerja prelim siapa nak tanggung? Boleh claim lah. Itu claim lah. Kalau boleh claim, claim lah. Tambahan lah. Lepas tu nak bayar SSS siapa tanggung? Nak bayar SSO siapa tanggung? Nak bayar side agent siapa tanggung? Takkan kita tanggung? Lain kena tanggung kan? Disebabkan IoT tu sah untuk kita claim. Nah, semua benda-benda ni lah kita nak berdasarkan ni lah kan. Pengiraan semua kan. Benda-benda ni kita nak trace balik kan. No. Okay. Okay, kalau macam tu aku round table lah boleh nak. Syamil ada apa tanya Syamil? Ha? Ada apa tanya? Round table. Pembelajaran kita dah ni dah apa? Habis silibus ah. Untuk kali ikut dia cover semua dah. Dia cover dah sampai 14 cuma lah ni. Hampa mantapkan lagi silibus 1 sampai 8. 1 sampai 8 tu memantapkan dia. Ha, tu yang sampai apa? Sampai predecessor tu. Supaya predecessor tu dapat meet kuning dengan hijau. Ha, tu cukup penting. Ha, tu dia punya footprint penting lah kan. Ha, lepas tu ha, barulah boleh pergi ke ni lah. Peringkat serunya. Ada apa masalah Amel? Tak ada. Ada. Yang tadi tu, oh dekat gambar tu kan tadi, yang modul-modul apa yang kita belajar tadi tu. Haa, ha, modul-modul gambar tu. Lagi ada apa? Fazli? Lee? Fazli? Ya. Ada apa nak tanya? Tak apa tu, kena try buat tu baru. Ha, dapat dulu. Tak apa, mantapkan tu. Mantapkan topik 1 sampai 8 tu. Yang sampai kat predecessor tadi tu. Ha, predecessor tu bagi topik. Bagi meet. Mana tu kan? Jumpa. Ha? Topik tu kat mana kita nak isu ni? Ada tu yang aku bagi tu. Ada, semua ada. Dalam grup ada. Dalam grup ada bagi. Wan, macam mana Wan? Next step kita apa? Next kelas kita macam mana? Next kelas dah tak ada dah ni eh. Cuma boleh ulang lah. Ulang free.
Ulang lifetime. Kalau nak masuk nak repeat, nak repeat lagi lifetime. Kalau nak upgrade tu macam mana? Oh, nak upgrade tu nanti HPM aku. Dia kena. Aku sebenarnya kalau nak upgrade tiket advance dengan professional manager ni, aku tak buka sebenarnya. Aku tak buka open secara umum kecuali kawan tu dia request personal. Ada? Tanya kalau tak faham nanti dia tanya kat tuan lah. Boleh tanya, kita tanya. Tu aku kata tu rujukan percuma. Maksud aku tu rujukan tu yang kita belajar ni lah. Oh, nak repeat free ya tuan. Free tak ada sekupang pun tak ada cah dah. Mula rezeki tuan. Amin, alhamdulillah tu pun nak minta hangpa tolong. Tolonglah promote aku di dalam grup bicara jurutera tu. Sebab jurutera tu sebab bawah jurutera tu banyak bumi putera kita. Tak apalah, lepas ni hangpa dah tahu, hangpa nilai sendirilah. Kan? Aku cakap betul, aku ajak memang aku ajak kau-kau ya. Tak faham aku beri faham, tak faham aku faham, tak apa lagi. Hang kawan ajak nulah, ni kawan ajak, ni kawan ajak. Kita tapi apabila di kursus aku lain tau. Kalau ada yang support invite aku ke kursus, aku bukan macam ni. Aku tak macam ni. Sebab apa? Aku tertakluk kepada akademi. Aku kena ikut dia. Kalau dia kata pukul 10 makan, makan. Saya sembang, memang selagi akademi tu tak kata jalanlah, tak jalan. Tu yang dia adalah, dia ada pro and cons lah kan. Dengan kursus dengan ni memanglah kursus ni apa rasa nampak macam formal lah kan. Oh, seronok, ada aircon, boleh tengok face to face, lepas tu ada jamuan, ada sijil. Bagi aku dia ada pro and cons lah. Dia ada advantage dengan disadvantage. Hasil daripada Azad, saya nak tanya. Ha. Contohnya yang tadi kita dah buat kan, semua kan, project yeah. Ni kan. Ya. Yeah. Lepas tu kita nak tukar ni, kita cakap masa kerja dah bertukar semua, kita boleh tukar balik ke? Boleh je kan? Macam mana tak faham, tukar macam mana? Tukar kita macam mana? Tukar masa bekerja. Tapi kita dah buat yang chat ni semua, kita dah buat ni. Kita okay. Dah tukar masa, boleh je lah kan? Boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Kan? Boleh? Kan? Okay, apa ni? Wan, ada apa lagi Wan? Wan tanya lebih-lebih tadi tau. Lebih-lebih, ringan-ringan kau lebih-lebih Wan? Tu lah, ramai-ramai kan. Peserta mahal SD, ramai-ramai mubah SD. Tapi kalau nak pergi ke Evan ni, dia mahal lah masuk guru. Tapi aku tak ikhlas tu. Aku tak ikhlas sebab apa aku tahu. Kalau aku buka pun Evan ni, tak ramai. Dia baik aku tumpu pada beginner. Beginner ni aku nak bagi pendedahan orang yang tak biasa diberi kebiasaan. Lama-lama dia akan top up daripada zero to hero lah. Tapi makan masak lah. Daripada dia tak tahu langsung. Sekurang-kurangnya meeting lepas ni apa boleh cakap? Oh cuan, kita kena guna link start-start ni sebesar ni. Push. Bila Syamil ni boleh tahu ni. Aish. Contoh kan. Sekurang-kurangnya bila hampa ada tengok kontrak duduk present tu, cuba pergi dekat bahagian ribbon tu. Cuba buka projek ni, saya nak tengok. Cuba you tracking ni, nak tengok betul tak schedule tu you dapat. Macam you reporting dalam report ni. Oh, kat situ pun ni orang tabik lah. Betul. Tuan, semua engineer kena tahu kat situ. Engineer, supervisor, safety officer, project manager, QAQC, dokumen controller, semua kena tahu. Director, semua kena tahu. Semua kena tahu bang. Sebab apa aku cerita kat kau? Reporting. Setiap projek ada reporting. Kalau kita tak pakai tak apa. Betul Syamil? Kena pakai lah. Kena pakai. Lepas kita lepas kita nak trace kat mana? Kita nak detect dekat mana? Kita tengok, memanglah apa yang kita belajar ni tak diadapt dekat you. Tak diadapt, cuma bagi intro saya pasal apa? CPM. Sepatutnya kena adapt.
kena adapt, kena ada satu satu syllabus khas. Ha, mungkin mungkin lecturer-lecturer tu tiba tak tahu. Jadi pun nak propose pun, propose apa? Kita makan diri. Ha kan. Contoh. Kita buat ni CPM kan tuan. Ha, CPM lah. Critical Pass Method. Okey, kau cerita apa nak? Mula-mula ni adalah pembinaan jadual. Ha, pembinaan jadual itu scheduling bagi mengenal pasti CPM, Critical Pass Method. Sama ada menggunakan tools Microsoft Project ataupun Primavera. Ha. Dulu, zaman dulu, zaman aku dulu 15 tahun dulu, 20 tahun dulu kan. Pembinaan jadual, scheduling dan mengenal pasti kedudukan graf menggunakan Excel. Dia tak boleh cater critical pass method, dia tak boleh. Excel mana boleh? Ah, pembinaan jadual bagi mengenal pasti bentuk S curve menggunakan Excel. Alah ni orang nak accurate. Tally sekali dengan kos. No, okey cikgu, cikgu pada budak cikgu. Cikgu ada apa tanya cikgu? Saya okey. Oh, cikgu kemas ke? Okey, oh, daripada tadi, oh, daripada pagi tadi sampai noh. Sabar cikgu, jangan risau cikgu noh. Saya share linknya dalam WhatsApp. Saudara nama masuk. Klik on saja. Free of charge. Ha? Dah tak ada charge lah. Free of charge. Link apa tu? Link Google Meet lah. Yang link untuk hari ni? Yang recording ni? Recording ni aku buat ni lah. Aku buat Facebook. Kan? Nak elak daripada ni lah. Daripada penyengok-penyengok lah. Penyengok-penyengok ramai rap. Tengok. Oh, grup asing eh? Ke macam ni? Saya tak faham. Facebook orang lain boleh tengok nanti. Apa dia? Buat live Facebook, tak tengok. Okay, live Facebook tu saya bukannya ni, saya buat cut scene. Ha, cut scene tau, dah cut scene. Nanti hampa susun balik lah, susun. Saya bukannya one shot. Ramai juga orang nak tengok. Tengok orang luang lah, tengok. Kata, tuan, ni terputus lah. Oh, terputus, memang putus pun. Internet putus. Ha, saya tahu dia pun nak follow. Ha, masuk tak mau. Yang ada live. Ada live Facebook? Oh. Memang live Facebook. Ha, tapi aku buat cut scene. Cut. Nanti hangpa susun lah. Hangpa nak tengok tu, hangpa susun lah. Apa? Cut scene. Ni apa ni? Cerita ni lah. Oh, by part. Part 1, part 2, part 3. Oh. Oh, hang ni ingat cerita dosa sin. Cerita dosa. Okay, you. Saya nak yang full version tu kan, nak refer balik. Okay, tak apa. Kalau nak refer balik, download di dalam Telegram. Yang tu semua sama syllabus dia. Download dalam Telegram tu kan ada video dia kan. Yang tu semua sama. Apa yang aku ajak ni daripada topik 1 sampai 14 semua sama. Tak ada lebih, tak ada kurang. Oh, itu pembelajaran kelas yang lain lah. Kelas pembelajaran yang lain apabila aku dah dapat start detect lah. Ada hantu-hantu kan. Jadi pop aku buat masuk pelan-pelan, aku record pelan-pelan. Ha kan. Nanti yang apa ambil eh. Pop okey, tengok balik. Topik 1 sampai 8 sama saja. Lepas tu dapat SK apa semua, topik 9 sampai 14 sama saja. Cuma orang lain ya. Orang tak sama. No? Okey, apa ni? Yulia? Yulia? Okey. Ha? Huh? Okey. Okey. Ya. Boleh Juliana? Ini tanya dekat WhatsApp boleh tuan? Apa? Dia dah tanya dekat WhatsApp. Ah, boleh, tak ada masalah, boleh. Nak tanya dalam grup boleh, nak tanya personal boleh. Boleh. Tapi tanya tu kira berkaitan lah, berkaitan dengan kelas lah kan? No?
Berkaitan apa yang kita ada kelas ni lah kan. Okey, Nur, Nur. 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 Alamak, Nur. Nur tak ada lah. Nur. Nur, tidur lah apa. Nur dah tidur lah. Okey, okey, tak apalah. Okey, apa ni, okey. Okey, sebelum kita nak ni tamat ni, ada apa-apa lagi? Kok ada nak tanya apa lagi ke, apakah di luar di luar topik ni ke, apakah pengalaman ni ke, apakah bidang ni ke, apakah boleh, tak masalah. Kok cikgu ke, apakah. Ataupun nak nak PM, PM secara private ke, boleh tak? Tuan, kita bekerja sebagai apa, tuan? Ha? Tuan bekerja sebagai apa? Saya, okey, saya ni... Apa ni, background saya ni sebenarnya construction management lah. Construction management, background saya memang dalam construction management memang diwajibkan lah untuk tahu planning ni. Planning ni adalah tools. Tools bagi project management. Tu yang saya kadang-kadang saya dah follow kot. Saya dah follow tengok macam CJPMP kan, PMP lah, PMI lah, macam-macam. Saya dah cerita kat tuan-tuan lah sepanjang saya dah buat ni. Taylor College pun ada sunting saya. Lincoln U pun ada sunting saya. Lepas tu pula ada U mana apa, lepas Academy mana apa, semua sunting saya apa semua. Tapi lepa nak makan komisen. Lepa nak makan komisen atas angin, saya kata tak boleh kan. Saya nak cas dekat, saya nak cas dekat peserta saya berapa. Oh, you cas lah itu 1,000-2,000. Ha? 1,000-2,000. Jadi you mau ambil berapa? Kita ambil 1,000. Satu set 1,000. Oh yo. You tahu tak? 750 pun lah, orang pun ketar-ketar orang bayar lah. 750, you tahu lah. 600 pun lah, lagi yo. Jadi macam mana saya mau bantu? Oh tak boleh lah bos, ini kita standard, kita tailor. Memanglah tailor you kan, lepas tu Lincoln you kan. Nah, semua you swasta lah kan. Yang IPTA tak ada lah kan. Lepas tu akademi-akademi pun ada juga. Jadi... baik aku maintain ya buat macam ni kan, jenis underground ni. Cuma nanti nampak yang mana akademi invite aku masuk ya. Lepas tu aku letak rate aku. Sudah. Dua hari ke dua hari. Lepas tu lifetime tak ada lah kan. Macam macam ni adalah lifetime. Lifetime open. No? Yang dua hari tu belajar macam yang kita belajar hari ni ke? Eh dah, dah. Yang tu aku kena ikut akademi. Ya, akademi nak macam mana. Kalau kata kita Chancellor, kita tumpu pada JKR punya, JKR punya format. Okey, JKR. Okey. So JKR. Okey, macam ni, macam ni, macam ni kan. Sebab mungkin tu request daripada peserta dekat akademi tu. Kalau dia kata okey, kita tumpu pada beginner, kan beginner saja. Beginner satu hari saja. Kalau kata beginner to advance, nanti tengok ah, mungkin 2 hari, 3 hari. Aku tengok kepada permintaan akademi tersebut, dia nak bagi, dia nak iklankan dalam bentuk silibus macam mana. Tentu lah. Kan. Tapi bagi aku lah, pengalaman aku, aku duduk mengajar, aku alami sendiri. 3 hari tak cukup tuan. Aku daripada 2005 law ni pun aku masih katakan aku masih kurang. Bidang ni luas tuan, luas. Tuan tahu tak law ni tengah duk hangat tau. Planner ni tengah duk hangat. Tuan tahu tak gaji berapa tau. Ada seorang tu aku recommend. Projek dia tu semiconductor Kulim. Gaji dia tau 4,500. Dia fresh tapi aku tolong lah. Okay, hang study. Nah, hampir interview tu. Ha? Lepas tu dia kata, cik, kalau nanti saya nak kena buat macam mana, saya tak tahu. Jangan risau lah kata. Kita online. Ha, bila online, hang on, aku tengok lah. Dia macam, ha, dia macam dia hang buat. Sebab bidang planner ni, dia bukannya pi nak selesai di tapak, macam supervisor, site engineer, apa sebenarnya. Bukannya macam safety. Planner ni, dia kena bawa gadget, dia kena bawa laptop. Tak kira lah dia duduk tak mana, bawah pokok ke, dalam penggunaan ke, atas penggunaan ke, dalam lubang ke apa. Tapi dia kena ada laptop. Bila ada laptop, takkanlah data dalam handphone tak ada langsung. On lah hotspot. On hotspot, lepas tu pula. Kalau katalah
dia nak personal coaching aku, aku pun terpaksa lah minta rate sikit, betul tak? Ha, situ kat situ berlaku lah negotiation. Okey, hanya yang risau. Ha, ada banyak orang aku duduk guide masa ini malam ni. Buat ni malam ni. Ha, malam ni dia personal coaching, dia pun studiannya, dia pun peserta juga. Ha, sebab apa dia rate 4.5 Ha, bukan aku nak bohong. Taubatlah aku tak bohong ah. Tapi fresh bukannya fresh tak tahu langsung. Ha? Apa? Personal coaching betul yang buat jugaklah. Ha, buat. Buat, tapi selalunya personal coaching ni Li, aku akan tanya dia, okey nak setakat mana, setakat mana, setakat mana, sebab aku nak tahu rate aku tu, aku tak maulah shoot terus. Ha, kan? Lepas tu benar, aku akan bagi tahu dia, okey kita go through ke real punya project, real terus, hang tak payah buang masa. Hang tak payah buang masa dah, real terus. Ha, real terus, jimat. Jimat masa apa, aku pun dapat ilmu. Kalau duk pergi buat silibus macam ni, rugi dia. Dia bayar mahal. Dia bayar mahal. Baik go through pada ni. Sebab apa? Dia bagi tahu aku, Encik Nasrul, sebelum ni, masa saya masuk kelas Encik Nasrul tu, saya bahagian oil and gas. Oh, ya ke? Lepas ni saya dapat offer jadi planner. Lepas pada kelas Encik Un. Jadi saya pun terketak-ketuk. Ah, tak apa, jangan risau. Ini gaji yang apa? Boleh lah, 5.9 Oh, Alhamdulillah lah. Ha, daripada duduk Sabah tu dia balik main duduk Johor. Daripada duduk Sabah, ha? Oh, gaji tinggi ada. Ha, planner weh, planner. Planner. Tapi sebelum tu dia planner tak? Dah, dia bukan planner, dia cuma orang kata apa ni lah, orang kata apa sambilan, bisalah kan, kam gitu lah kan. Dia cerita aku dia oil and gas engineer. Tapi memang reporting apa semua ni, memang mereka wajib kena tahu reporting berdasarkan kepada Microsoft Project. Ha, jadi dia kena ikut kan, dia kena ikut organisasi dia, dia kena ikut apa yang company dia demand lah kan, apa yang klien dia demand. Ha, jadi bila dia dah tahu apa sikit apa semua tu, dia cerita aku mungkin kot company link ke subcon link ke tengok dia ke apa semua kan, hasil apa semua buat jam ni, dia pun pergi interview lah. Interview pun bukannya interview suruh buat. Interview pun kalau interview online pun dia tanya, okey apa yang you tahu tentang planning, okey planning ni kita nak tahu CPM, critical path method apa semua kan, okey kita ada link, link dia ada 4 jenis, start finish start, okey macam ni kita akan apa ni susun sikun-sikun tersebut tu mengikut deadline dia apa semua kan. Lepas tu kita pastikan kena ada critical path method. Ha, dia sembang tu, okey. Rezeki dia RM9,000. RM9,000 balik, dia balik-balik tu, ha, RM9,000 weh, takkan hang tak ni kot. Takkan nak kemut ke kot. Ha, kira hang dapat satu opportunity baru. Kira aku boleh guide hampa, aku guide dia belakang, guide macam ni, kira dia tengah duk buat, siapa nak tahu, dia tengah, aku tengok dia buat macam ni tu, aku tengok ay, tu salah, ha, masuk sini tu, masuk sini, okey. Ha, sini dia buat, ha, macam aku duk tengok tepi dia, faham wey? Ha, macam aku duk tengok tepi dia, tapi online buat semua, okey ni, okey faham masuk ni. Ha, malam ni ada hari, malam ni kawan tu bayar. Kata cik, oh saya nak personal coaching ni. Okay, sehari dulu apa dia. Okay, yang ni, kira-kira real project saya lah. Okay, baik. Serap masuk. Tapi ada juga yang masuk daripada beginner sampai professional, dia bayar aku RM3,000. Aku kata ada RM3,000 ni, kita buat lah. Top, Humphrey je.